So, hari ini kita nak tengok macam mana kita nak guna Google Site Unit Fizik. Sebelum anda bermula, pastikan anda log in ke akaun Unit Fizik. So, cara nak log in senang saja, tekan logo di sini, simbol di sini, kalau anda masih guna akaun sendiri. So, switch account atau add another account sekiranya anda belum access atau log in akaun Unit Fizik. So, macam mana nak add senang, add account, guna maklumat yang saya bagi dalam grup. So, dah login semua. Okay, dah set. Pastikan sini UF. Then, kita boleh sambung ke yang seterusnya. Google Site. Macam mana nak access Google Site kita? Senang. Pergi je Google. Search Google Site. Okay, tengok. Kalau masuk, dia akan papar page Google Site kita. Okay. Ni account saya. Kita tukar ke account Unit Fizik. Tukar saja account Unit Fizik. So, dia akan keluar semua website yang dibuat di bawah nama akaun Unit Fizik. So, pilih sahaja yang anda nak edit. Okay, UFKMPP. So, kalau dah select ini, okay. Atau kalau anda tak nak guna cara ini, anda boleh access di Google Drive. So, masuk Google Drive Unit Fizik. Okay, saya dah sort semua dengan kemas. Anda pergi Google Site. Masuk. And then yang first one, Google Site. Masuk and then tekan Unit Fizik, okay, UFKMPP. Once anda dah masuk UFKMPP, pergi ke, dia akan bawa anda masuk ke panel sini, okay, ke dia punya design panel kita kata. So, di sinilah anda yang akan edit benda-benda yang diperlukan. Tapi sebelum ini, biar kita tengok apa yang ada di dalam kita punya Google Site. So, ini homepage. Bahagian ini nanti akan ditambah, diurus oleh KU dengan TKU kita. Tengok kata-kata pendahuluan apa yang mereka nak letak. So, ini link yang bawa mereka ke KMPP punya website. Syllabus untuk PDT dengan PSD. Kedua-dua saya dah masukkan di sini. So, masuk sini pelajar boleh nampak topik-topik yang akan belajar untuk semester 1 dengan semester 2. And then ada tip SDS dengan SES. Untuk SDS, saya guna warna hijau biru untuk dia punya banner. Untuk SES pula, saya guna warna merah untuk banner. Okay, saya guna warna untuk membezakan PDT dengan PST punya page. Supaya nanti pelajar tak keliru. So, kalau pergi dia punya tab, boleh nampak ada SEM 1, SEM 2. Saya dah masukkan semua chapter-chapter yang ada. Okay, saya dah create page untuk setiap chapter. So, kalau pergi SEM 1 punya page, okay, tekan SEM 1, dia akan keluar begini. Hijau biru ini adalah PST punya. So, saya dah masukkan semua gambar-gambar yang menunjukkan aplikasi untuk chapter tersebut. So, ada chapter 1 sampai chapter 14 untuk PST. Semua gambar-gambar ini pun saya dah masukkan link. Klik gambar ini saja, dia akan bawa pelajar ke chapter-chapter yang dikehendaki. Okey, ini saya buat demikian supaya sekiranya pelajar dah lupa. Okey, kalau dia datang sini, dia dah lupa chapter 1, chapter 2, chapter 3 itu apakah tajuk dia, maka dia boleh datang sini untuk cari. So, contohnya nak masuk chapter 4 first. Okey, tekan saja gambar dia. Dia akan link ke page untuk chapter 4. Dan di sinilah pelajar akan dapat video-video atau soalan-soalan kuis nanti. Okay, sekarang kita nak tengok macam mana kita nak tambah video. So, kembali kepada panel tadi. Okay, di sebelah kanan sini, dia ada banyak button. Okay, banyak benda yang kita boleh buat. So, sebelum anda edit, okay, biar kita tengok. Kita ada homepage and then link untuk KMPP, syllabus punya tip. SDS, SEM 1 dengan semua chapter dia, SEM 2. And then SES, tekan arrow tepi, dia akan keluar. SEM 1, SEM 2, nanti tekan lagi, dia akan keluar page untuk semua chapter. Semua ini saya dah create, apa yang anda perlu buat nanti, cuma add in video dengan soalan quiz sahaja. Okay. So, ada dua cara yang anda boleh pergi ke page yang anda nak edit. Sama ada anda guna panel di sebelah kanan ini, tekan chapter 1, atau anda pergi ke homepage punya tab. Okay, macam anda buat di website.
So, tekan chapter 1, dia akan bawa anda ke page chapter 1 yang anda nak edit. So, ini adalah page yang kita nak edit. So, macam mana nak edit? Sangat senang. Kita guna cara drag and drop. So, pergi insert. Kita nak buat video kan? So, kita masukkan YouTube. Okay, yang sini dia ada sikit kekurangan. Kita tak boleh terus upload video dari kita punya desktop. Dia cuma boleh dari YouTube. So, tekan YouTube. Macam mana kita nak buat? Okay. So, kita boleh pergi ambil video dia. Copy link. Copy link. And then, kita kembali ke page tadi. Paste di sini. And then, search. Dia akan keluar video yang kita nak. So, ini bermaksud pengelaras website, dia akan perlu ambil video daripada semua pensyara. Kemudian, upload ke YouTube dulu. Untuk YouTube, once anda dah login ke Google punya account, dia akan keluar kita punya account juga di YouTube. So, apa yang anda perlu buat? Anda cuma tekan create a video, upload, kemudian dia akan bawa anda ke page ini. So, anda boleh select file, drag and drop atau apa-apa lah cara dia yang dia sebut di dalam website dia. Okay, so dah upload, dia akan keluar di sini. So, nanti kita akan dapat link, bolehlah kita post di dalam kita punya Google site. So, dia dah keluar video yang kita nak, kita pilih and then select. So, dia akan masuk di sini. Okay, dia akan masuk di sini. Okay, sebelum kita publish, kita nak tengok sama ada dia keluar dalam bentuk yang kita nak, kita pergi ke ini, preview button. Okay, ada tiga jenis preview yang anda boleh buat. Yang ini desktop mode. Okay, nampak macam okay, biasa lah. And then ini tablet mode. And biasanya saya tengok phone mode. So, ini yang pelajar akan dapat. Kalau dia buka, guna handphone dia. So, senang saja. Dia tak perlu pergi YouTube. Dia cuma terus play di sini. So, okay. Video dia akan jalan. Terus play. Okay. Tengok habis. Pelajar boleh sambung dengan quiz. Now, sekarang macam mana kita nak masukkan quiz? So, yang saya cadangkan, semua selaras guna form. Sebab apa? Sebab unit fizik punya account, dia tak boleh pilih domain. Okay, sebab unit fizik punya account, dia adalah account Gmail yang biasa. Dia bukan BMKPM punya email. So, kita tak boleh select untuk pelajar KMPP sahaja. So, apa yang saya tak buat? Okay, Google Form kita. Okay. Biar kita cuba satu. Saya dah buat template. Okay, template form untuk PST dengan PDT. Okay. So, pilih form yang anda nak post and then tekan insert. Dia akan keluar di sini. Okay, kamu tak nak dia di bawah kan? Macam tak kemas. Kita boleh drag and then letak dia di tepi. Drag and drop macam saya sebut tadi. So, kenapa saya cadangkan kita guna Google Form? Sebab saya dah set satu page untuk minta pelajar key in password dulu. Sebelum dia access kita punya soalan. Okay. So, macam mana dia berfungsi? Biar kita kembali ke preview. Okay, pelajar dah tengok video, kemudian dia nak cuba soalan. Sebelum dia proceed ke soalan, dia kena first mesti ada ID Google. Okay, ID BMKPM atau ID Google yang diberi kepada mereka. So, sekiranya mereka guna account lain, contohnya 1234 @gmail.com, maka dia akan keluar invalid email address dan dia tak boleh proceed ke next page. So, dia mesti masukkan email BMKPM atau email Google kita. So, 1234 @moedl.edu.my. Okay. Step pertama. Kita kata security line pertama. So, kalaulah dia ada ID MOE Digital Learning, okay, maka dia boleh access di sini. Dia boleh dapat betul di sini. So, ini untuk prevent orang yang bukan KPM untuk akses kita punya soalan. Okay, sekiranya dia pelajar dari college lain, mestilah dia ada kan? Dia ada semua email ini. So, inilah line security kedua.
dia kena ada password yang kita bagi kepada pelajar untuk sambung. So, kalau dia key in password yang salah, maka dia tak boleh proceed ke soalan kita juga. Okay, dia mesti ada password yang betul. Okay. Email address betul, password betul, baru dia boleh akses soalan kita. So, kenapa saya buat demikian? Sebab kita nak terus guna data ini. Okay, kita nak terus guna data ini sebagai kita punya CQI. So, kalau semua orang boleh jawab soalan kita, nanti data yang kita kumpul adalah sangat pening. Semua orang jawab, tak kisah pelajar dari college mana, tak kisah dia pelajar Malaysia ke, mungkin bukan Malaysia juga boleh jawab. Maka saya buat dua soalan security tadi untuk memastikan cuma pelajar KMPP sahaja boleh akses. So, masuk sini, okay, mereka kena isi maklumat asas mereka. So, key in, tak masukkan semua maklumat. Baru boleh mereka jawab soalan kita. Okay, so dia terus jawab di sini saja. Dia tak perlu buka link lain, dia tak perlu buat apa-apa lain lah. Okay, video tengok di sini, soalan jawab di sini. Dah siap semua, submit. Habis cerita untuk satu chapter. So, itu sahaja untuk cara penggunaan website kita.